Salam sejahtera geng. Jumpa lagi dalam channel zamrenggofishing. Okay geng, hari ni Renggo nak share sikit, nak unboxing satu barang fish finder keluaran Lowrance. InsyaAllah kita akan cuba tengok unboxing. Lepas tu kita akan on fish finder ni, InsyaAllah. Jom. Okay geng, so Renggo dah unboxing. So apa yang abang-abang dapat kalau beli Lowrance 5X? First kali ni lah, kita akan dapat fish finder. Okay, fish finder. So dia akan bagi skru. Okey, dengan dapat transducer. So wire current. Ni tapak untuk letak fish finder lah. Okey, ni bracket dia. So Lowrance juga ada bagi stiker by Lowrance. Then dapat manual lah, manual. Okay, manual. Dengan warranty lah, warranty Lowrance bagi setahun untuk warranty lah. Okay, warranty card. So ni manual. Okay, manual. Ini pun manual. Okay, so kita tengok manual ni dulu lah. Okay, so untuk wiring dia senang ya. Okay ya mak. So negatif, positif, positif mak. Kita kena masuk fuse 3 amp, so masuk ke belakang lah. Dan kita dah connect dengan bateri, masuk ke okay. Masuk ke sini belakang ni, bawah. Yang atas ni untuk transducer, untuk kita masukkan transducer. Tengok-tengok Lowrance ni, dia mudah lah, kalau kita nak pasang pun tak susah. Okay. Jom kita pasangkan fish finder dengan bateri kita try on tengok. Okay, sebelum tu Renggo ada beli tapak lah. Okay, kalau siapa-siapa yang nak tapak fish finder, fish finder untuk kayak lah. So nanti Renggo akan letakkan link untuk dapatkan fish finder holder. Jadi mudah lah, kita tak payah nak letak transducer dekat bawah kayak. So kita akan connectkan transducer okay, dekat sini. Okay geng, jom kita pasang. Okay abang-abang, ni Renggo nak share sikit. Okay, so kotak bateri dah siap, baru buat. Jadi pakai waterproof box, housing box. So
kita buat connection. Okey. Ni daripada fish finder. So kita akan connect ke bateri lah. Dalam ni ada bateri. Kita screw. Female ni kita connect dekat fish finder lah. So, kita letak fuse. Okay. So, bila macam ni, mudah lah. So, kita ambil female. So pergi ke fish finder lah. So kita ambil dekat ni. Okay, add GPS, add down scan, add sonar layer layout dia, kita ambil yang paste track. So save. Okay, so cun. Okay, nanti Renggo akan tunjukkan sekali lah. Kita akan test di laut, insyaAllah dalam masa terdekat ni. So abang-abang stay tune, tunggu update daripada Renggo. Ciao.